Kajar. Kajar. Atau naram don jaga naik tu. Alhamdulillah, nangge nu boleh pak. Lai nangge nu. Nangge. Bukan jaga naik. Nangge nu. Ilah ilallah. Kau dengan kau ini Allah. الحمد لله رب العالمين. ها. أرتي. أرتي. أنجار أكوي نانج عند بابا. سجل. بابا أنت فدان نوم هانجار. هي من تين أنجار نومي تين أنجار تير من تين. ها. الله. هيدار أدنى أنتون. هيدار. ليه سان تاون كنجو كده. سنا أورو ده هنكين توب نو هانجو تبان جوي. بوري. Mufti mda. Orang cakap dah esok gosip kan? Ni apa min kam? Mana kita don fee ni? Mesti novel. Nular bur noyan. Fir anu galam muda far bahasa dev dah dar. Kepada ini nular no. Sedangnya dia cakap dia sakai enen amat. Allah lah jual apa wadir. Kadang ni ada mak mui no. Engur na mudu. Kalau kau tutup nunu yano dum. Esok no gas. Tutup nunu yano dum. Mungkin hebat. Gadal. Medi weld. Mana? Dia faham juga dia waktu ni amda. Malu itu anak. Nee. Kalau mana? Yang kalau kalau saya mimi jawab dah lalu. Dua anak. Kira engkau nak ni anak aku dua anak. Minta kami dua ni dalam masalah jadi. Eh.